kita dalam segmen bahasa dan kesusasteraan Melayu di mana kita berbicara mengenai dengan praktik terjemahan dalam ketatanegaraan Islam di negara Brunei Salam dan Alhamdulillah pagi ini kita telah menjemput seorang tetamu undangan kita iaitu Yang Mulia Dr. Siti Badriah binti Haji Muhammad Yusof seorang pensyarah program Bahasa Melayu dan Linguistik Fakulti Sastra dan Sains Sosial Universiti Brunei Darussalam. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Apa khabar Intan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, saya dan rasanya tidak terlalu banyak untuk kita menunjukkan Selamat Hari Raya kepada Selamat Al Raya. sendiri. Alhamdulillah. Ya, Alhamdulillah. Jadi hari ini kita berbicara mengenai dengan praktik terjemahan dalam ketatanegaraan Islam di negara Malaysia. Jadi sebagai mukadimah mungkin boleh um, apa mulakan dengan terjemahan um, mukadimahnya tu. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali terima kasih Is dan Intan dan unit Nupai Pagi kerana berkesudian mengundang dan memudah cara segmen bahasa dan kesusasteraan kita pada pagi ini. Jadi um, tajuk yang akan kita terus saja kepada tajuk kita pada hari ini praktik terjemahan dalam uh, ketatanegaraan Islam di negara Brunei Darussalam. Jadi uh, secara umumnya terjemahan merupakan sesuatu yang uh, satu bidang dalam linguistik yang uh, sebenarnya sangat relevan dengan uh, ke, uh, pembangunan bernegara kita pada hari ini. Bukan saja ia bersesuaian dengan usaha negara dalam usaha memartabatkan bahasa Melayu di negara Brunei Darussalam tetapi juga sangat relevan dengan konteks pendidikan kita yang mengamalkan sistem dui bahasa di negara Brunei Darussalam. Jadi, penterjemahan itu dan praktik terjemahan itu dilihat sebagai sesuatu yang boleh menyumbang secara maksimum, secara optimum ke dalam pembangunan kita dalam pembangunan bernegara. Baik, uh, secara umumnya, uh, jika kita lihat kepada definisi atau makna umum dari uh, ilmu terjemahan itu sendiri, ia uh, bermaksud proses pemindahan makna dari satu bahasa ke bahasa yang lain. Dalam ilmu terjemahan kita sebut ini sebagai uh, dari teks sumber, ya, menggunakan bahasa sumber ke dalam teks sasaran, uh -huh. uh, dalam bahasa sasaran. Ini tidak kisahlah uh, jika bahasa Melayu merupakan salah satu uh, bahasa yang digunakan, bahasa working Uh, working uh, working language atau bahasa yang digunakan untuk menterjemah bahasa Melayu itu jika ia berada dalam bahasa uh, teks sumber maka bahasa Melayu di sini disebut sebagai bahasa sumber dan jika uh, teks yang diterjemahkan ini ke dalam bahasa sasaran bahasa Melayu merupakan bahasa sasaran jadi teks yang diterjemahkan dari, dari bahasa asing ke dalam uh, bahasa Melayu Nah, uh, dalam proses dua halah ini sama ada bahasa Melayu itu sebagai bahasa sumber atau bahasa sasaran tidak kisah. kerana penterjemahan itu boleh terjadi dalam proses satu hala. Mm -hmm. ya, dia juga berguna dalam proses satu hala dan juga proses dua hala. seperti yang dikatakan tadi kan uh, dua hala bermaksud sama ada bahasa Melayu itu boleh uh, menjadi bahasa sumber atau bahasa sasaran. Nah, uh, itu definisi secara umum meskipun terjemahan itu dilihat sebagai satu proses pemindahan makna tetapi sebenarnya dalam praktikum atau praktik terjemahan itu sendiri ia merupakan proses yang tidak mudah kerana dia melibatkan okey kita memerlukan pemindahan makna pemindahan konsep pemindahan budaya gagasan idea dan uh, bukan saja memindahkan, tetapi juga kita memerlukan dia untuk menyalin semula, menyalin konsep ini ke dalam kerangka pemikiran masyarakat yang menerima terjemahan tersebut. Jadi uh, misalnya uh, dalam konteks, uh, misalnya dengan uh, COVID-19 kan, di negara Brunei Darussalam, banyak sekali istilah-istilah asing yang dicerapkan, yang diserapkan ke dalam bahasa Melayu. Dan ini uh, jika tidak mempunyai penerangan ya pemindahan konsep dan penerangan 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 yang uh, padat atau tuntas maka sukar untuk kita menjelaskan kepada masyarakat uh, jangan tajau macam vaksin Bagaimana kita ingin menerangkan vaksin kan asalnya daripada bahasa Inggeris. Jadi bagaimana kerana kita tidak mempunyai perkataan vaksin dalam bahasa Melayu maka kita cerap secara langsung mm -hmm. uh, vaksin ke dalam bahasa, bahasa Melayu. Melayu. Nah Itu uh, halang, uh, cabaran pertama untuk menerjemahkan kerana kita tidak mempunyai kosa kata yang uh, bersesuaian ataupun setara. Ya. Dan uh, uh, cabaran kedua ialah sudah setelah kita menterjemahkan atau meminjam perkataan vaksin bagaimana sekarang ini kita ingin menjelaskannya kepada umum ya kepada misalnya golongan emas 70 tahun bagaimana kita ingin menjelaskan apa yang dimaksudkan dengan vaksin adakah cukup dengan kita mengatakan bahawa vaksin itu ubat uh -huh. ataupun contohnya contohnya misalnya uh, uh, suplemen uh -huh. tidak cukup kan jadi ia perlu ada penerangan lanjut uh -huh. ini tugas berat penterjemah uh -huh. ya uh, pada skala yang uh, intensif dan pada uh -huh. peringkat awal dan bukan saja tadi pemindahan dan uh, pensalinan penyalinan semula konsep tetapi juga penafsiran Nah, sekarang apabila perkataan vaksin itu sampai kepada masyarakat, bagaimana akan bagaimana mereka akan menginterpretasi perkataan vaksin itu? Bagaimana konsep yang kita ingin perjelaskan kepada masyarakat dicerap ke dalam dilokalisasi, dicerap ke dalam pemikiran mereka? Jika kita tanya 10 orang secara rawak, mereka akan mempunyai tanggapan yang berbeza tentang apa yang dimaksudkan dengan vaksin. Ya. Betul. Jadi ini seperti yang saya tekan antara tugas penterjemah. Jadi praktik terjemahan itu meskipun bunyinya mudah pemindahan makna tetapi dia memerlukan usaha yang sangat uh, uh, banyak. Bukan saja banyak dan memerlukan kemahiran. Tidak cukup dengan menguasai dua atau lebih bahasa tetapi perlu juga memahami konsep asal, konsep sumber budaya daripada mana. Misalnya, uh, misalnya uh, konsep ambuyat misalnya tidak no, bukan ambuyat uh, santan mm. saya selalu uh, saya selalu tertarik dengan terjemahan santan santan eh? ya jika kita fikirkan uh, santan itu sering diterjemah sebagai coconut milk uh -uh. susu kepada uh, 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 intipati atau pati yeah. kepada uh, kelapa tetapi sekarang kita ada aiskrim santan mm -hmm. dan saya selalu memikirkan aiskrim itu terdiri daripada tenusu produk tenusu mm -hmm. dairy ya Ataupun yogurt akan menggunakan uh, uh, tenusu berbentuk. Bukan tenusu tetapi uh, sedikit perbezaan dengan tenusu yang digunakan untuk membuat ais krim biasa. Uh -huh. Dan itu juga ada konotasi susu di sana. Jadi adakah perlu diterjemah? Di, di Kerana kita ada perkataan ais krim, ais krim santan. Jadi coconut milk ais krim itu mudah. Tetapi bayangkan jika kita tidak ada perkataan ais krim. Itu akan menjadi double coconut, coconut milk milk. Jadi, intipati kepada intipati kepada sesuatu. Uh -huh. Jadi itu uh, memerlukan proses lokalisasi dan sebagainya. Uh, nah, melihat kepada um, betapa intensifnya proses terjemahan itu, uh, dia memerlukan uh, persekitaran yang konjusif, uh -huh. ya. bukan saja dari segi kemahiran uh -huh. kemahiran manusia penterjemah sendiri, tetapi juga memerlukan Um, uh, alat bantu menterjemah, mm -hmm. misalnya kita ada perkamusan, perkamusan, kemudian kita ada komputer, kita ada perisian, mm -hmm. kita ada pangkalan data, dan tetapi juga dia memerlukan insentif ataupun prasarana yang bersesuaian. Yeah. Jadi kita ingin melihat praktik terjemahan dalam tajuk hari ini, bagaimana saya ingin uh, sebab uh, banyak banyak konteks sejarah dalam ilmu penterjemahan ini, mm -hmm. saya paling tertarik dengan uh, kecemerlangan pergerakan pergerakan terjemahan pada zaman Abbasiyah ke kurun ke-8 dan ke-9 atau apa yang disebut sebagai translation movement. Nah, pada zaman Abbasiyah yang mengamalkan ketatanegaraan Islam yang akan saya jelaskan kemudian, dia bagaimana mereka mengoptimumkan pergerakan ini antara salah satu menariknya antara uh, salah satunya ialah insentif keuangan. Kalau dulu satu buku yang diterjemahkan dari bahasa asing ke dalam uh -huh. bahasa Arab pada zaman Abbasiyah akan dibayar sebanyak jika uh, saya uh, uh, apa insya-Allah ni di uh, betul uh, dalam 25000 dirham, uh -huh. 25000 emas. Dan ini bersesuaian dengan Uh, oh dia tak dia dia bersesuaian uh, jumlah pada zaman itu uh -huh. adalah uh, sama dengan 25000 per oh. buku dolar bayangkan satu buku yang diterjemah pada uh -huh. masa ini anda akan dibayar sebanyak 25000 wow oh. kita tidak tidak sampai ke sana uh -huh. belum sampai kerana satu mungkin um, kita sudah ada perisian-perisian mm -mm. seperti Google Translate Betul. walaupun kita tahu yang kita tidak boleh kita tidak boleh berpegang sepenuhnya kepada mm -hmm. apa yang diterjemahkan oleh Google Translate dan Microsoft Net tetapi juga uh, kita uh, ada banyak alat bantu menterjemah yang ada pada masa ini namun itu tidak bermaksud bahawa kita tidak dapat uh, mencapai apa mm. yang telah dicapai dalam zaman uh, tamadun Abbasiyah sebelumnya jadi kita ingin melihat bagaimana praktik terjemahan ini pada zaman itu boleh dikonseptualisasikan ke dalam masa kini. Baik, um secara umum terjemahan itu dapat kita lihat uh, uh, menerusi dua lensa. Yang pertama ialah penterjemahan harfiah, ya, uh, word to word, ya. uh, Ini yang selalu digunakan oleh Google Translate. Ya, dan penterjemahan makna misalnya penterjemah itu akan memahami keseluruhan teks dan kemudian mentafsir menafsirkannya dan menterjemahkannya dan memberikan makna baru atau mm -hmm. nafas baru mm -hmm. dan mengandungi intipati makna yang asal mm -hmm. ini penterjemahan makna ke makna dan dalam konteks hari ini kita ada banyak jenis terjemahan mm -hmm. kita ada penterjemahan undang-undang kita mm -hmm. ada penterjemahan kewangan penterjemahan pengiklanan penterjemahan kesusastraan dan sebagainya. Malah ya. dalam pentadbiran sendiri pun kita banyak menggunakan penterjemahan Terutama sekali apabila kita melakukan uh, menjalankan hubungan antarabangsa mm -hmm. dengan ataupun uh, melakukan um, misalnya perbincangan dengan bahasa bukan Melayu, mm -hmm. misalnya bahasa bahasa asing uh, dalam uh, seperti yang kita tahu dalam minit-minit uh, mesyuarat misalnya ia perlu ia wajib di di, di ditulis dalam bahasa Melayu mm -hmm. ya yeah? uh, dan di sinilah uh, apa uh, bergunanya ada penterjemah yang mahir kerana intipati perbincangan ia mungkin melibatkan terminologi-terminologi atau konsep atau gagasan yang asing mm -hmm. dan perlu di, di di disalurkan ke dalam bahasa yang difahami mm -hmm. dan menepati apa yang dikehendaki oleh uh, uh, syarat yang dikenakan oleh institusi-institusi uh, yang menggunakannya. Mm -hmm. Nah, um, apa kepentingan praktik terjemahan uh, dalam pembangunan negara? Yang pertama yeah. ialah dia membawa masuk bukan saja ilmu seperti yang saya katakan tadi, tetapi juga nuansa budaya, nuansa sosio-politik budaya asing mm -hmm. uh, dalam uh, ketemadunan Abbasiyah, misalnya uh, penterjemah ini akan menterjemahkan uh, karya, misalnya karya atau buku-buku uh, uh, bersifat saintifik, astronomi uh, dan um, misalnya uh, pembangunan ya uh, daripada uh, bangsa Yunani, bangsa Rom dan mm -hmm. bangsa Parsi. Yeah. Penterjemahan ini mereka seterusnya akan mencerapkannya ke dalam budaya. Uh, budaya Arab itu mm -hmm. budaya yang digunakan uh, budaya yang diaplikasikan pada zaman itu dan kerana itulah tamadun pada masa itu sangat sangat berkembang mm -hmm. kerana dia kerana budaya ini ia bersifat tidak statik yeah. jika kita tidak menerima inovasi uh, jika kita tidak menerima perubahan ataupun uh, budaya asing <coughs> susah untuk kita berkembang tetapi di sini apa yang penting ialah bukan saja setakat proses mengambil mm -hmm. tetapi juga Memenjadikannya sebagai milik bersama, menjadikannya bersifat keberunayan itu yang cabarannya. Kita boleh saja memilih mana-mana bentuk budaya atau walaupun hiburan, bukan saja ilmu, tetapi bagaimana kita ingin mengkontekstualisasikan merekontekstualisasikan ke dalam budaya yang beridentitikan kebrunaian. Jadi mm -hmm. itu lagi antara cabaran utama penterjemah ini. Dan uh, bayangkan dengan dengan banyaknya informasi yang perlu diterjemah dan dengan sedikitnya penterjemah yang ada, kita mereka memerlukan mereka perlu menjalankan praktik yang yang bukan uh, mereka perlu sangat-sangat mahir tadi memindah menyalin semula menerangkan Betul. dan sekarang perlu menjadikannya agak milik kita. Mm -mm. Jadi itu antara antara cabaran utama. Dan yang kedua bukan saja membawa masuk tetapi juga membawa keluar. Mm -mm. Bagaimana kita membawa produk-produk kita sama ada karya ilmiah, yeah. karya kesusasteraan ke peringkat antarabangsa. Mm -mm. Jadi kalau tadi perlunya orang misalnya ada penterjemah yang mahir dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris, mm -hmm. mereka bukan saja perlu mahir dalam bahasa Melayu sekarang mereka perlu mahir lagi dalam bahasa Inggeris Betul. dan sekarang ini alhamdulillah bukan saja bahasa Inggeris dan bahasa Arab tetapi kita sudah juga juga sudah ada penterjemah-penterjemah dalam bahasa Korea anak-anak oh. tempatan yang menterjemahkan karya Korea ke dalam bahasa bahasa, eh, bahasa Melayu dan kerana itulah juga apa Uh, penonton dapat menikmati yeah. ya, produk uh, Korea dalam dengan subtitle, yeah, right. dengan, dengan uh, alih kata, Sorry, kata. Dari, ya, sari kata. Mm -hmm. Ini uh, ia ia mempunyai uh, peralihan dua kali terjemahan. Ia mm -hmm. ya, memang ada produk Korea yang diterjemahkan dalam bahasa Inggeris kemudian diterjemahkan kepada bahasa Brunei. Mm -hmm. Tetapi ada juga bahasa yang uh, ada juga karya atau produk yang dari bahasa Korea diterjemahkan terus ke dalam bahasa Brunei. Dan ada juga bahasa Jepun. Jadi dia tidak terhad. Ya. Manfaat terjemahan itu tidak terhad kepada karya-karya ilmiah saja. Tetapi untuk kegunaan dia milik bersama. untuk memudahkannya, ya. pemikiran untuk memahami. Ya saya, saya agak uh, uh, mungkin saya tidak pasti sama ada perkara ini relevan ataupun tidak ya. ya. Jika uh, sekarang ini uh, ya, doktor ya. Uh, Tadi doktor ada menyebut mengenai proses pemindahan makna mm. ataupun mungkin ap apakah bezanya dengan singkatan makna macam curhat, mm. curahan hati, mm. Mm. ya. Mm. Jadi uh, ia didedahkan sekarang ini banyak jadi ikutan terutama yeah. sekali anak-anak. Damit kita nyilahi anak yang generasi kanak-kanak dan yeah. remaja yeah. macam mana pandangannya okay. uh, doktor uh, sendiri. Baik, ini mungkin uh, tidak uh, bukannya berkait langsung dengan terjemahan ya. tetapi lebih kepada proses kreativiti komunikasi ah. ya ia ya, uh, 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 ni kalau kalau dalam bahasa Indonesia ini bahasa lupa saya bukan juga ah lupa uh, tetapi bahasa yang dikira popular mm -hmm. ya terkenal. dan mm -hmm. dengan adanya dengan kekuatan teknologi seperti sosial media media sosial singkatan-singkatan mm -hmm. uh, ini meskipun bukan fenomena baru mm -hmm. ya ia merupakan fenomena kebahasaan betul ya misalnya curhat itu asalnya curahan hati Betul tetapi dia bukannya fenomena baru Ki, misalnya kita ada taska Aha. taska itu maksudnya taman Aha. asuhan kanak-kanak ah. jadi mm -hmm. dia memang fenomena kebahasaan Uh, dan jika ia banyak digunakan mm -hmm. maka dia menjadi norma yang boleh digunakan dalam uh, bidang penterjemahan. Oh. Uh, dan lagi satu juga praktik terjemahan ini uh, penterjemah ini bukan saja misalnya Dewan Bahasa dan Pustaka mm -hmm. ataupun Universiti Brunei Darussalam misalnya dia bukan saja membawa masuk dan membawa keluar ilmu tetapi juga sebagai rujukan kebahasaan. Jadi mm -hmm. seperti yang Iskandar tadi uh, nyatakan tanyakan eh yeah. uh, bincangkan tadi kita bincangkan cecurah itu adakah boleh digunakan atau tidak digunakan. Adakah bahasa standard atau tidak bahasa standard? Tetapi kita ada, misalnya kita ada rujukan, satu tadi Dewan Bahasa, kita juga ada majlis bahasa Brunei, Indonesia dan Malaysia misalnya yang boleh kadang-kadang bahasa itu perkembangannya terlalu pesat sehinggakan tak menang tangan kita uh, mengambil masa untuk menyelaraskan dan uh, memberikan uh, apa dia uh, uh, contohnya memberikan endorsement that yeah ini boleh digunakan hmm. atau dia belum boleh digunakan jadi ini fungsi institusi-institusi kebahasaan yang berkaitan dan uh, pada masa yang sama juga Keselarasan ini perlu. Kenapa kita perlu merujuk tadi, misalnya apa yang boleh digunakan dan tidak boleh digunakan, Adakah terjemahan. Ia juga untuk menjaga keharmonian berbahasa. Dia perlu dia perlu selaras. Ya. Uh, dua tiga hari lepas saya saya uh, teringat ada persoalan mengenai bentras atau bantras hmm. dan setengah hari. Dan, uh, menurut, dalam kamus dikatakan bantras. Ya. BA. Jelas B A bantras. Ya, tetapi dalam sebutan Tetapi dalam penulisan, penulisan. ada beberapa beberapa produk eh, kami menyebutnya sebagai saya menyebutnya sebagai produk atau sama ada terjemahan atau produk tulisan dia di, disebut sebagai bantras B E oh. dia je oh. sebagai bantras. Nah meskipun uh, ejaan dia bantras tetapi secara kolokial kerana kita tidak begitu biasa dengan sebutan-sebutan baku, ya membantras. Jadi kerana itulah kita bentras-bentras. Jadi terikut-ikut ke, ke, ke penulisan. Mm -hmm. Dan kerana itulah masalah uh, cabaran. Saya tidak suka memanggilnya sebagai mas, tapi lebih kepada cabaran. Yeah. Kerana jika tidak ada orang yang memberingakannya, maka sukar untuk mengikuti pada skala yang besar. Iya. Yeah. melarat yeah. larat pula. Yeah. <laughs> Nampak perbincangan ini ataupun okay. perkongsian betulnya. info ini cukup menarik sekali. Yeah. Sayangnya kita kesuntukan waktu ya. Yeah. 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 Jadi apapun kita ucapkan jutaan terima kasih. Terima kasih. Dan mudah-mudahan ilmu yang telah dikongsikan itu bermanfaat yeah. menjadi amal jariah kita bersama yeah. insya-Allah kasih. ya. Insya-Allah. Walaupun insya-Allah jika ada kesempatan kami akan menjemput lagi yang mulia doktor sendiri untuk membincangkan banyak hal sebetulnya yang dapat kita kupas. Mungkin boleh ada satu segmen apabila penyampaian is yes, dengan Intan, tanya saja. Betul. Dan kemudian kita di sini Betul menjawab. Sekali. Eh insya-Allah. Ya, berdekahan. Ya, apa sekali ucapan ribuan penghargaan kepada yang mulia penceramah program Bahasa Melayu dan Linguistik iaitu Dr. Siti Badruah binti Haji Muhammad Yusuf ya. Terima kasih Dr. Insya-Allah kita akan berjumpa lagi. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.